bekerja telah ditetapkan dalam kriteria Imkan Rukyah, iaitu persetujuan antara Menteri-Menteri Agama Malaysia, Brunei, Indonesia dan Singapura pada 1 Jun 1991. Anak bulan dianggap sebagai boleh kelihatan apabila ketika matahari tenang, ketinggian hilal melebihi 2 derajat daripada jarak lengkung bulan ke matahari dan jarak lengkung bulan ke matahari melebihi 3 derajat, atau ketika hilal terbenam umur hilal melebihi 8 jam. Jadi pada hari ini 29 Zulhijjah 1442 Hijrah, kedudukan anak bulan dan matahari di ufuk barat diharapkan adalah seperti dukun. Waktu istimah, iaitu waktu di mana anak bulan mula lahir, adalah pada pukul 3.56 pagi tadi, lebih hampir 15 jam yang lepas. 3.56 pagi tadi. Dan pada hari ini waktu matahari terbenam adalah pada pukul 7.01 malam, dan waktu hilal terbenam ialah pada pukul 7.06 malam, iaitu 25 minit.